Macam tak done lah sekarang dengan Firalid. Ini semua hyper people. Ni semua guys, 5 orang ni 5-5 hyper tu guys. Boleh tak kita clear minion dia ni? No god please no. Manakah semua hyper people geng? Kita semua memang perlukan farm sekarang ni guys. Eh salah jalan kau. Polis. Oh, hidup guys, apa? Hello guys. Alti ready ya. Oi guys, sakit yo. Kita import player lagi. Kita ada MPL people. Saya berasap sekejap guys. Ha, korang saksikanlah. All MPL people. Ada homeboys, ada Evos, e-sport. Baik, Pak Roger 15 kill 1 case star. Allah, Firalid. Macam tak done lah sekarang dengan Firalid. Ini semua hyper people. Ni semua guys, 5 orang ni 5-5 hyper tu guys. Ya betul lah tu chibi lah tu. Ya tu semua hyper gila ni. Memang rosak game ni guys. Nanti Naya semua user hyper. Apa kena live. Ui. Tau. Sorry guys, saya tepu sikit sebab biasalah guys, dah penat, saya pun manusia biasa juga kan. Hello. Mantap lah potato. Memang dia mesh potato lah guys. Ujuh, ujuh. Tak dapat execute guys, jauh sangat. Lari ke? Hey, hey. Not. Aku suka-suka ubah-ubah. Enemy mission. Ni last ni pa. Mana? Ada vision tak? Tak. Eh, boleh potong kah? Boleh. Tali apa? Tali pa saja pa. Boleh tak kita clear minion dia ni? Boleh clear dia pa. No god please no. Manakah semua hyper people geng? Kita semua memang perlukan farm sekarang ni guys. Eh, apa combo aku buat ni? Apa tu pak? Please! Aku salah combo tu geng, aku terhantuk tembok tu tadi. Boleh terhantuk tembok guys? Ulti aku 8 seconds. Allah. Lari pa. Eh salah jalan kau. Polis. Oh, hidup guys, apa? Hello guys. Blue sky. Mati. Astaghfirullahalazim. Mama mana tak ada mama. Papa je ada. Hehehe.
The enemy missing. Jom pak kita combo pak. Kesian pak. Kita sakit di. Aku macam malas nak buat necklace ni sebenarnya ni. Dia datang ni pak, dia datang. Boleh? Kalau dapat. Sekejap minion tak ada, boleh tadah ke? Eh! Woi, Ki! Aku buat-buat tak dapat je lah guys. Enemy depan mata pergi hujung dunia guys. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Perfect. Santai, santai. Itulah tu. Dia ibarat macam aku tadi, you know guys. Ulti aku tak ke mana, aku punya ni pun tak ke mana. Hey, not not. Boleh ke? Ulti ready eh. Woi guys, sakit yo. Mazhab. Ni 5 orang eh, confident tu. Okey. Astaghfirullahalazim guys. Yang penting confident tu dulu bos. Kena tak kena belakang cerita dulu guys. Aduh, kebak. Dah flick lah tadi. Siapa eh? Lunok eh.
Masak. Ternyata 5 hyper di parti kita masih bisa ya guys eh. Aku berlaba berdasar tradition. Betul ke Kiske ke KCA atau anak bawah tak tahu. Dia tanya papa sendiri. Betul ke papa? Ha? Apa dia? Aim anak buah papa. Aim? Ha, betul lah tu. Dulu saya sekek-sekek kepala dia.